أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه والحمد لله رب العالمين الحمد لله وشكره kita kehadirat Allah yang memberi kepada kita ruang masa dan taufik untuk kita teruskan lagi daripada kitab Muniyatul Musalli. Kita berhenti pada muka surat yang keberapa tu? 8. Surat 8. Dari 10 kepada atas. Ha, cetakkan jawi muka surat 8 baris ke 10 daripada atas. Ha, dia kata yang keempat ke mana? Ha. Dan keempatnya, situ eh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-darain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang, dan keempatnya daripada rukun sembahyang membaca Fatihah pada tiap-tiap rakaat melainkan rakaat orang yang masbuk. Jadi dalam mazhab kita Imam Syafi'i rahimahullah, Fatihah tu jadi rukun dan wajib sama ada makmum ataupun imam ataupun orang sembahyang seorang. Yang dibenarkan siapa? Melainkan rakaat orang yang masbuk. Orang yang masbuk yang lewat, ketinggalan. Dia tidak sempat ketika qiyam imam kadar yang boleh baca Fatihah. Jadi masa berdiri itu, masa itu imam berdiri dan dia berdiri masuk dalam rakaat itu, tak dan kadar Fatihah yang sederhana. Kita anggarkan dalam 40 saat lah, dalam 40 saat. Jadi laju sangat pun tidak, lambat sangat pun tidak. Maka kena baca rukun dia. Ini rukun. Dan bismillah itu satu ayat daripadanya. Jadi bismillah termasuk satu ayat daripada Fatihah. Kalau kali ikut orang, kali ikut orang, ada orang jadi ti'imah, ikut ti'imah Mekah. Dia nak ikut ti'imah Mekah. Ti'imah Mekah baca slow. Dah, setengah mazhab lain, Al-Fatihah tu, Al-Fatihah, bismillah tu bukan ayat. Jadi tak bolehlah kita buat gitu, bahkan disunatkan kita ra'i jemaah walaupun kita mazhab lain. Kita mazhab lain sekalipun, imam yang faqih, yang hikmah, dia akan ra'i mazhab lain. Nampak tak? Dia akan ra'i mazhab lain. Jadi bismillah itu satu ayat daripadanya, yakni daripada Fatihah. Lagi, wajib memeliharakan segala hurufnya dan tasydidnya dan tartibnya dan mualat antara kalimahnya. Pendek aja pengarang sebut berkaitan dengan Fatihah. Sebab ini kitab permulaan. Dia nak sebut secara kasar-kasar saja. Okey, apa dia kata? Wajib memelihara segala hurufnya. Makna kita jangan tinggal apa-apa huruf daripada Fatihah. Tak boleh tinggal. Kalau tinggal, kena baca semula. Kena baca semula ayat tersebut tu atau kalimah yang tinggal itu. Kalau lepas dah, maknanya kena ulang balik rakaat tersebut lah kalau selagi mana dalam sembahyang. Kalau tidak, maknanya kira sembahyang kita tak ada rukun. Bila tak ada rukun, tak sah. Bila tak sah, kena ulang balik sembahyang. Dia kena tengok kepada, pastikan setiap huruf tu sebut dengan betul. Jangan bertukar yang menyebabkan apa? Bertukar yang menyebabkan boleh ubah makna. Boleh ubah makna. Ataupun dia menggugurkan satu huruf terus. Iyyaka na'budu wa iyyatu wa iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Buang huruf waw.
Jadi dia menggugurkan huruf Fatihah. Ah, tak boleh. Ah, tak boleh. Kalau salah, kena ulang balik ayat tersebut. Lagi dia kata kena ra'i tasydidnya, segala tasydid yang ada dalam surah Fatihah tersebut. Jadi kalau dia ringankan huruf yang bertasydid itu, tak boleh. Hukumnya bila tasydid ni dia seakan-akan dua huruf berganda. Iyaka alif ya ya. Jadi bila buang jadi iyaka, iyaka. Buang iyaka, maknanya seakan-akan gugur satu huruf. Ini menyebabkan Fatihah jadi tidak sah. Okey. Kemudian dia kata tu tasydid. Samalah juga hukumnya pada rukun qauli hak lain. Dan dia kena dengarkanlah, kena bacaan tu kena dengarkan, perdengarkan pada telinga dia. Maknanya dia kena berlafaz, berbunyi di mulut. Tak boleh baca dalam hati sahaja. Orang puan kena jaga molek ni. Orang puan rukun qauli, jangan baca dalam hati. Bibir gerak tak keluar suara. Dia kena keluar suara. Keluar suara. Sekira-kira boleh dengar, kita sendiri boleh dengar. Dan tertibnya, kena ra'i dan kena jaga tertib. Kena ra'i, kena jaga tertib. Kalau salah aturan, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, lepas tu iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, dia lakuh, dia tinggal maliki yaumiddin. Jadi hak lakuh tu tidak dikira. Dia kena start daripada sambung balik daripada mana tempat dia berhenti tu. Ar-Rahmanirrahim, maliki yaumiddin. Nampak? Maka diulang secara berturutan. Diulang secara berturutan. Jadi kena ikut tertib. Dan mualatnya, dan mualat antara kalimahnya. Okey. Mualat ni maknanya mestilah lepas satu kalimah nak ke kalimah yang lain. Ataupun satu ayat kepada ayat yang lain, janganlah dipanjangkan sehingga pada huruf orang panggil bercerai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lama berhenti. Tak. Menu dia tak tahu. Tak. Menu nak undi apa tak tahu. Contoh tak. Menunya. Jadi, tak boleh. Kena, dia kira tak jadi tu. Dia kena ulang balik. Nampak? Jadi, kena mualat. Mualat antara kalimahnya. Okey. Termasuklah tak boleh diam. Diam yang lama. Diam yang lama pun tak boleh juga. Dan jangan ada kesilapan yang menyebabkan berubah makna. Kesilapan yang menyebabkan berubah makna. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Jadi sebut iyaka ya'budu. Iyaka ya'budu atau iyaka a'budu. Siratal ladhina an'amti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dia baca siratal ladhina an'amti alaihim. Ubah an'am, siratal ladhina an'amta jadi an'amti atau siratal ladhina an'amtu alaihim. Itu perubahan yang menyebabkan berubah makna. Tak boleh. Okey. Lagi apa dia? Panjang, hukum panjang macam mana orang tanya. Biasanya Tok Imam lah. Sebab Tok Imam yang baca kuat. Walau dhalin tu tak cukup nak harakat. Jawabnya, masalah pada panjang mak serta hunoh, dia tidak membatalkan semahyang. Faham tak? Panjang mak tak cukup. Dia ada carat, kena ada mak lah. Kalau tak ada mak, itu kira buang huruf terus. Gugur huruf. Tapi panjang yang tidak cukup. Kadang-kadang gigi tebal.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin waladdallin. Jadi bolehlah 3-4 harakat itu dah. Dah cukup. Hukumnya macam mana? Hukumnya semayang sah, tak ada masalah. Tak ada jadi batal. Sebab hukum pada masalah panjang mat dan juga gunoh dalam masalah isu semayang, dia tidak membatalkan semayang. Dari segi salah tajwid, salah lah. Di situ kan hukum apa situ? Waladdallin, hukum apa? Mat lazim kalimi musaqqal. Jadi kena tak boleh kurang daripada 6. Dia kena 6. Jadi memang kadang-kadang kalau nafas tak panjang, pulak digi sambung. Sambung. Ayat 7 tu tak berhenti. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, tak berhenti situ. Sebab apa sambung? Ada kata tak boleh nak berhenti. Ini juga masalah juga. Dia kata tak boleh nak berhenti situ. Kalau berhenti situ jadi 8 ayat. Kata bila pulak jadi 8 ayat kalau berhenti? Wakah ni bukan mesti pada akhir ayat. Wakah, kalau hukumnya kan ada wakah hasan, ada wakah kafi. Tak? Jadi tengok pada makna. Ada wakah tam. Tak? Jadi tempat situ boleh je wakah. Kita wakaf pada siratal ladzina an'amta 'alaihim tidak menyebabkan Fatihah jadi 8 ayat. Tu kalau gitu ayat lain, hok kita wakaf tengah. Surah Baqarah tu kan, ayat macam panjang. Kita wakaf dak tengah. Ya? Ke boleh baca walau ayat-ayat hutang tu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu wa la taktub. Idza tadayantum bidain ila ajalin musamma faktubu wal yaktub bainakum katibun bil aqd. Betilah. Beti banyak beti tu. Satu muka tu. Dan apa? Dan. Dan kita beti tak? Ha? Kita beti lah. Dah jadi ayat tu jadi banyak ayat ke? Tak. Wakah hukum wakah lah. Jangan kita kata kalau kita beti pada Fatihah jadi 8 ayat. Ha, tak kena tu. Ha, isunya boleh wakah tak? Jawapannya boleh wakah itu. Tak ada masalah. Afdal macam mana? Nak kira afdal orang yang panjang nafas dan dia boleh ra'imat, sambunglah. Tapi kalau nak wakaf, boleh wakaf. Nampak? Jadi tak ada masalah. Okey. Bila begitu, hukum panjang dalam sembahyang membaca dengan kadar mat yang tak cukup orang ini, tak sempurna. Dia tidak membatalkan sembahyang. Tak batal sembahyang, ya? Dia kena faham, salah. Kalau hakim tajwid dia potong makan. Hakim tajwid potong makan. Ha? Tak cukup mak. Gunah tak cukup. Jadi salah tu salah. Tetapi dia tidak menyebabkan dalam semayang batas. Sebab semayang ni benda yang dibuat semua. Jadi orang qori ke, orang ami ke, orang dok qori pun kena baca belakang Fatihah. Jadi ringan hukumnya sikit berbanding dengan hukum asal dia. Okey. Mana lagi? Maka dia kata situ, sikit lagi mungkin kita nak tambah beberapa perkara yang tidak disebut sinilah. Hendaklah dibaca Fatihah itu ketika qiyam. Baca ketika berdiri. Kalau baca masa nak rokok, contoh, dia mari lewat, maka dia pun masuk lewat, dia pun baca Fatihah Tok Imam rokok. Jadi nak kejar rokok Tok Imam supaya sempat rokok dengan Tok Imam tu, dia sambung baca Ghairil Maghdu tu dalam keadaan nak rokok. Nampak tak? Dia mari lewat lah. Baca. Ghairil Maghdu alaihim waladhalin. Tak. Waladhalin tu tunduk. Jadi tak boleh. Dia mestilah seluruh Fatihah tu baca dalam keadaan qiyam. Sama juga kalau kita nak bangun daripada rakaat sebelum ni. Bangun tu dia start dah baca. Nak bangun tu
Bismillahirrahmanirrahim. Dia baca dah bismillah masa dalam nak bangun tu untuk rakaat seterusnya. Tak boleh. Dia mesti baca dalam keadaan qiyam. Baca dalam keadaan qiyam. Okey. Seterusnya baca dengan bahasa Arab lah. Baca terjemah tak boleh. Baca terjemah tak boleh. Orang yang tak boleh baca Fatihah macam mana? Contoh orang baru masuk Islam. Orang baru masuk Islam, dia baca Fatihah, tak apa nak reti lagi. Kalau boleh baca banyak tu, baca banyak tu je lah. Tapi hendaklah diulang-ulang sampai cukup bilangannya, sekadar bilangan macam surah Fatihah tu. Betul. Bilangan hurufnya, bilangan perkataannya. Dia kena baca. Kalau dia tak reti langsung surah Fatihah, dia reti surah lain. Ni pelik dah sikit. Fatihah ada apa, surah lain apa. Maka dia ganti surah lain sekadar Fatihah. Kalau tak ada, tak mampu, maka dia boleh baca zikir. Ulanglah zikir sebanyak jumlah kalimah dan huruf dalam Fatihah. Dia contohnya dia tahu benda. Dia tahu Subhanallah. Subhanallah. Maka orang baru masuk Islam ni, Fatihah dah erti. Ulang Subhanallah, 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 Subhanallah. Sekadar mana? Sekadar panjang Fatihah. Okay. Kalau dah tak boleh belaka. Tak boleh belaka. Jenis umur tua dah baru masuk Islam. Nak belajar, tak dah belajar. Tak boleh nak sebut. Lidah kerah. Maka dia diam. Diam sekadar bacaan tempoh surah Fatihah. Diam je lah. Diam je. Ni mungkin berlaku kalau contohnya orang baru masuk Islam. Masuk Islam tu, tiba-tiba nak semayang. Cara paling molek, ajak orang sejik lah. Tok Imam baca Fatihah, dia tak erti buat apa. Nak baca benda pun tak erti. Tok diam. Diam. Diam kadar Fatihah. Okay. Kemudian katanya, selesailah buat hukum Fatihah ni. Benda lagi yang rasanya termasuk dalam Fatihah ni lah, yang tak sebut sini sebab sebut ringkas sangat ni. Dia sebut ringkas sangat. Secara umumnya begitulah termasuk dalam Fatihah itu bismillah, anda kena baca dengan betul. Dah macam mana nak baca betul? Ni kena mengaji. Dan alang-alang kita baca ni, marilah kita baca sama-sama. Saya baca, tuan-tuan sekalian ikut belakang. Kita baca satu ayat satu ayat, insya-Allah. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم jaga molek الرحمن الرحيم ميم kok salah الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم dia dak tutup mulut jadi huruf nun lah الرحمن الرحيم dia huruf ميم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين ini nun مالك يوم الدين مالك يوم الدين jangan dengan mim pula مالك يوم الدين ada lagi ke مالك يوم الدين dia tutup mulut jadi mim pula Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Jadi tasydid pada iyyaka kena jaga. Iyyaka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم
alif bawah, alif hamzah bawah, i. I, ihdina, ihdina. Jangan ih. Ih tu jadi mal hamzah pula. Ih, ihdina. Ihdinas sirat, ihdinas siratal musta, musta. Kalau mustaqi, musta. Tu pendekar musta. Musta, mustaqim. Ini balik cari tanya mula ustaz-ustaz tu buat asin ni. Siratal ladzina an'amta alaihim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Si sat siratal ladzina an'amta alaihim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ha ni kena jaga. Ha nampak bunyi bunyi macam molek lah. Ha terkadang kita dengar tu okeylah. Ha dah ada orang an'am an'am an'am. Ha ya jetak. Ana am. An a hamzah lepas tu ain. Siratal ladzina an'am an'amta alaihim. Ya. Kalau kita baca gitu kan. Na'am. Na'am. Ah. Dia baca gua ni tu siratal ladzina an'am. Ha? An'am gitu. Ah, so patutnya an'amta kan. An'amta jadi an'amta. An'amta gitu. Ah, jadi mi tu macam huruf nun tak? Ha, icapu jadi makhraj tidak suci. Ha, dia tak patah dia. Dia capu makhrak dia panggil. Dia capu makhrak. Kecuali bila berubah betul huruf. Bila berubah betul huruf sehingga bertukar huruf lain. Ha, tu macam huruf bercapu. Dia panggil ghairu safi. Huruf yang tak suci, tak bersih dicapu dengan huruf lain. Ha. Yang kesalahan dah tajwid tu. Ha, tapi dia tidak jadi batal lagi lah. غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ غَيْرِ تو غَيْرِ baru huruf ra. Ghairil maghdu. Ha, tu jaga situlah, takut ghairi. Ataupun rairi. Ha, tak boleh gak jadi ra belaka. Ha, jadi ring belaka pun tak kena. Jadi ra belaka pun tak kena. Tukar ra ring. Ha. Ghairil maghdubi alaihim waladdall. Dha' panjang enam harakat. Ha, kemudian pada huruf dha' tu dia ada istifa' istitalah. Ha, ghairil waladdha. Ha, makhraj dia jadi panjang sikit. Ha, waladdha. Jangan jetak waladdha, waladdha, waladdha. Ha, itu jetak. Ha, waladdha. Jetak tak comel lah, bukan salah eh, tapi dia menyebabkan makhraj tidak sempurna. Ha, dia tetap huruf ba yang jadi salah wala bowling. Ha, kalau ba jadi ba waktu tak boleh, sebab ba tukar jadi ba tak boleh. Ha, kalau ba juga tapi huruf ba yang tidak sempurna makhraj, ha, itu salah, cuma tidak membatalkan sembahyang. Okey. Kalau baris betul tak? Baris. Baris mana tu? Dia baris mana? Baris depannya di bawah. Isyarat dia. Kadang-kadang ada yang baca
Ghairil maghdubi alaihim. Ha. Ghairil maghdub. Ha. Ghairil maghdub. Ghairil maghdub. Oh. Ada situ. Oh, ada ghairil maghdub. Untuk maghdhal jadi ha, sebabnya ia jadi tak ada huruf waw, ia maghdubi, jadi maghdhabi alaihi, maghdha jadi waw bertukar alih. Oh tu berubah tu. Dua dapat dua. Ghairil maghdubi alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Ada boleh waddah. Maghdha tak jadi. Tukar huruf dan tu bukan sekadar baris tu. Tukar huruf. Ha. Eh? Orang Iran. Yang yang kalau gini mungkin berlaku. Ar-Rahmanur Rahim. Ha. Ar-Rahmanur Rahim. Padanya Ar-Rahmanir Rahim. Ha tu laku. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanur Rahim. Ha. Ar-Rahmanu dibaca. Patutnya Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Dibaca Ar-Rahmanur Rahim. Nun tu dibagi depan. Tu kerana sini tak batal lagi. Berubah baris pada kalimah ini tidak membatalkan lagi. Tapi salah lah. Salah tapi salah yang tidak batal lagi. Nampak? Contoh yang batal macam tadi lah. Siratal ladhina an'amta. An'amta alaihim. An'amtu atau an'amti baca. Siratal ladhina an'amtu alaihim. Ha, batal. Tak boleh. Kalau salah kena ulang balik. Kalau sengaja batal. Siratal ladhina an'amti alaihim. An'amti. Itu berubah balik yang membatalkan. Batalkan mayang kalau sengaja. Apa? Boleh. Benda lagi. Terlitah, termari soalan berkaitan Fatihah ni. Betul-betul. Kita tak bincang masalah tu. Saya baik tanya. Tu lah kadang tak ingat ni. Jadi adakah putus mualat Fatihah dengan kita sujud sejadah? Kita mari subuh Jumaat. Jadi kita baca Fatihah, kita mari tengah dah, tok imam betulan nak sujud sejadah. Kita baca contohnya Maliki Yaumiddin, tok imam tu sujud. Jadi nak buat ke mana kita? Kita nak buat ke mana? Kena terus baca Fatihah tu, rabih ke, lepas tu sujud ke, ke kena sujud? Ke tak ajar sujud? Kita tengah baca Fatihah. Lepas tu terimam sujud sejadah. Kita nak buat mana? Sujud sejadah sunat. Betul lah. Sujud sejadah tu pun sunat. Ha? Tak wajib. Tengoklah. Macam-macam nak ijtihad dah. Jadi terimam tu sujud. Asalnya hukum sunat. Mana tak imam sujud boleh, tak imam tak sujud tak apa. Tiba-tiba tak imam sujud. Sujud sejadah. Kita dah habis ki Fatihah, kita nak buat guna. Sambung Fatihah. Kita wajib turun untuk sujud. Wajib turun untuk sujud sejadah. Wajib turun untuk sujud sejadah. Boleh. Jadi kita kena turun juga lah. Kita Maliki Yaumiddin, tu imam sujud sejadah, turun sujud sejadah kita. Lepas tu baca bangun balik. Tak? Bangun balik kita nak buat ke mana? Baca mula Fatihah ke? Ke sambung semula ke? Ke kira habis gitu je? Kira habis gitu. Ha? Ha, baca semula.
ke sambung ke habis gitu. Oh, boleh. Bukan, kira boleh ni, kira sepatutnya buat guna. Ya, jawapan ada se je. Pilihan soalan, kuasa A, B, C, D. Dia tak boleh jawab dua. Walaupun boleh buat gitu, tak? Tapi awak panggil tak tepat. Awak ada se nak buat? Sambung sahaja. Jawapannya, sambung sahaja. Maknanya, Maliki Omidi, bangun lepas sujud, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Okey. Kita mari Tok Imam tengah baca Fatihah, kita pun tahu Tok Imam ni laju, kita pun baca juga Fatihah. Tok Imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tok Imam nak amin kan? Kita tengah baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tok Imam amin. Kita nak buat mana? Ha. Kita amin ke tak amin? Ha, sunat amin kan? Jadi Tok Imam sebut amin, kita pun sebut amin. Tok Imam sebut amin, kita pun sebut amin jugalah, sunat. Makmumkan dan imam sunat sebut amin bila Tok Imam baca waladdallin kan? Kemudian kita dah mula Fatihah tadi, nak buat mana? Ha. Sambung ke baca semula? Ha. Ha? Jawapannya boleh sambung terus sahaja. Sambung terus je. Ha. Ar-Rahmanur Rahim Maliki Yaumiddin. Sambung terus sahaja. Tok Imam mana? Baca ayat katakanlah baca. Tok Imam Tarawih baca. Ala apa ni? Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Surah Wattin. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Kita pun jawab bala wa ana ala zalika minasyahidi. Tengah-tengah baca Fatihah pergi jawab bacaan Tok Imam tadi. Ha, hukumnya ke mana? Boleh sambung ke start mula ke tak boleh jawab? Tak boleh jawab. Jawab mesunat kita jawab pada masalah ini, kerana kita dituntut untuk memohon rahmat. Kalau ayat rahmat, minta lindung daripada azab, sebab ia berkait dengan bacaan. Maka bila kita jawab pada Tok Imam, kita tak memutuskan mualat, kita boleh teruskan saja, sebab dia berkait dengan bacaan sembahyang, berkait dengan sembahyang. Ha. Kalau gini pula, orang sebelah kita alhamdulillah bersih, orang sebelah kita atau Tok Imam bersing. Tok Imam cung bersing. Kita boleh jawab tak? Tak boleh eh? Boleh? Kalau jawab ya rahmukallah, hukumnya batal. Sebab kita bercakap dengan dia. Kita khitab dia. Ya rahmukallah, batal. Tapi kalau dia jawab ya rahmuhullah, dia tak batal lagi. Yarhamukallah, moga Allah merahmati kamu. Kita cakap dengan orang tu. Cakap batal. Kalau yarhamuhullah, kita doa, moga Allah merahmatinya. Bukan kita cakap dengan dia. Orang itu bukan kata ganti nama kedua. Dia panggil kata ganti nama ketiga dalam bahasa Melayu kan. So, moga Allah merahmatinya. Maka dia betul doa. Tak batal lagi. Dia kata ya rahmuhullah, tak batal. Tetapi dia memutuskan mualat. Putus mualat. Sebab apa? Sebab jawab bersing orang dalam semayang tidak termasuk daripada pekerjaan semayang. Ia tidak dituntut. Kalau luar semayang, sunat. Dalam semayang tidak dituntut jawab bersing orang yang bersing. Jadi bila kita pergi jawab dengan bacaan ya rahmuhullah tadi, dia menyebabkan putus mualat. Bila putus mualat, kena baca daripada awal semula. Baca daripada awal semula. Boleh? Ya? Orang bersih sebut alhamdulillah. Alhamdulillah kerana dia sebab bersih. Ada apa tu? Dia kata gini. Tak.
Dabik zikir ajnabi ialah dia kata yang tidak masuk masalah solat kalhamdi lil atis. Seperti alhamdulillah, alhamdulillah tu nisbah kepada orang yang bersin. Termasuk tu. Termasuk. Dia panggil zikir ajnabi. Zikir ajnabi. Maka ketika itu dia hendaklah mula balik bacaan dia. Mula balik bacaan dia. Wa huwa alladhi laysa min maslahati salah kalhamdi lil atis. Seperti apa nama ni? Alhamdi. Tak. Dia berkata alhamdulillah bagi orang bersin. Orang bersin tu kata alhamdulillah. Orang bersin tu kata alhamdulillah. Orang jawab tu dipanggil tashmid. Tashmid dia balah ucapan rahmat. Ini orang yang ucap alhamdulillah yang bersin pun, maka wajib dia mula balik bacaannya. Mula balik bacaannya. Kalau orang sebelah dia jawab kata alhamdulillah, dia bersin pula kan? Lepas tu kata sebagai zikir. Zikir saja. Zikir tak berkait. Dia tak batal gitu, dia tak batal lagi. Alhamdulillah. Tak boleh lah. Dia kena start baca. Kena ulang balik. Baca alhamdulillah. Oh, semayang tak batal. Alhamdulillah sebab dia puji. Dia pujian. Tak. Yarhamukallah tu jadi batal. Yarhamukallah tu tak boleh sebab dia kita cakap dengan orang tu. Kita bercakap dengan dia. Semoga Allah merahmati kamu. Atau jadi tak boleh tu. Kalau segala alhamdulillah gitu, kalau pujian gitu tak batal. Cuma dia zikir yang tak terlibat dan tak berkait dengan sembahyang. Tak berkait dengan sembahyang. Okey. Dia kena ulang mula bacaan dia. Kena ulang balik. Yajibu alaihi istinafuha min jadid. Wajib dia ulang semula. Ada orang juga baca untuk ayat ketujuh tu dia berhenti alaihim yang kedua, lepas tu walau doa tu berasingah, soalannya berasingah. Macam sakta. Lama juga kan. Tak boleh keluar walau doa tu. Dia tak lama lah panggil. Dia tak panggil lama. Tak panggil mutus mualat. Dia tidak panggil putus mualat. Baik. Kalau gini, kalau tengok dalam masalah putus tak putus dengan puji, kalau kita buka hasyah-hasyah, ada pandangan yang lebih panjang lah. Lebih panjang berkaitan tu. Ada yang mengatakan ada diberi keringanan. Gitulah. Jadi di sini dia buat ringkas aja ni. Dia buat ringkas berkaitan dengan Fatihah. Kemudian kata pengarang rahimahullah, yang kelima, yang rukun yang kelima rukuk. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Syak dalam. Sekadar itu saja. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.